Jadi dalil memakai tongkat ketika khutbah itu sunnah hukumnya. Hadis riwayat Imam Ahmad ibn Hanbal di dalam musnadnya. Nabi memakai tongkat berkhutbah dengan tangan kirinya. Nabi pegang pinggir mimbar dengan tangan kanannya. Seperti itu Rasulullah SAW dalam berkhutbah. Kiri tongkat, kanan megang pinggir mimbar. Jadi Nabi tidak liar tangan dalam berkhutbah. Berkhutbah itu tak boleh mengangkat-angkat tangan, tak boleh dalam berkhutbah. Terlampau banyak menoleh kiri kanan juga tak elok dalam berkhutbah. Ada adab-adab dalam berkhutbah itu. Sehingga ada dalam hadis Imam Tirmizi kalau tak salah, siapa khatib yang mengangkat-angkat daripada tangannya, maka dihalalkan untuk memotongnya. Begitulah larangannya begitu. Khatib ada kadang yang tak faham kan apa gay, mengangkat tangannya ketika khutbah itu. Baca hadis Imam Tirmizi itu. Maka khatib itu harus faham juga dengan hadis, dengan hukum fikih. Bagaimana? Kadang ada pula khatib di Pekanbaru ni yang membuat golak jemaah dibuatnya. Ketika berkhutbah itu, buat lelucuan apa segala macam ni, tak ada adab ini. Ni tak faham khatib ini. Baca kitab hadis tentang Jumat. Seperti apa Nabi berkhutbah? Nabi berkhutbah tidak ada sedikit pun pelan. Tengok dalam hadis Bukhari aja ada itu, Nabi berkhutbah a'la sautah wa ahmaru wajhah. Nabi berkhutbah, wajah Nabi merah, suara Nabi tinggi. Tengok riwayat hadis. Tak pernah Nabi buat ini, ada lelucuan lagi. Rendah saja tak ada suara Nabi dalam berkhutbah. Yang mengamalkan hadis ni memang orang Mesir, saya perhatikan. Kalau berkhutbah memang lantang, itu khutbah. Kalau ada lelucuan, ada apa, itu ceramah. Tapi kalau khutbah tak boleh. Khutbah, baca hadis Nabi khutbah. A'la sautah wa ahmaru wajhah. Tinggi suara, muka Nabi memerah. Merah muka Nabi karena Nabi putih. Kalau macam gitu ni menghitam wajah gitu. Itu Rasulullah SAW. Jadi perlulah pengurus-pengurus masjid ni, sini ada pengurus masjid yang buat lucu-lucu tu dalam khutbah tu, ingatkan, dibuat sekali lagi berhentikan dia. Berarti tanda tak faham dia. Ini saya perhatikan ada banyak juga jemaah melapor ke saya, Ustaz Fulan tu buat lelucon dia dalam khutbah. Tak boleh. A'la sautah wa ahmaru wajhah. Merah wajah, tinggi suara Rasulullah dalam berkhutbah. Ini ada anaknya yang pantiong lomaknya, Ustaz. Ingat lomak nan pantiong, amalkan sunnah Rasulullah tu. Ada syariat, ada kode etik ketika kita ingin menjadi khatib. Mengangkat tangan saja dilarang oleh Rasulullah. Menoleh kiri dan kanan terlampau banyak dilarang. Maka Nabi SAW, Bara' bin Azib nampak Nabi memegang tongkat dengan tangan kiri, Nabi pegang pinggir mimbar dengan tangan kanan. Supaya apa? Supaya jangan banyak bergerak. Kalau orang tua-tua kita dulu, kita perhatikan, saya perhatikan, kiri diisi dengan tongkat, tangan kanan diisi dengan kertas. Tidak bisa banyak bergerak. Diisi dengan kertas, maksudnya dibaca. Tidak bisa banyak gerak. Hari ini lah tidak pakai tungkik lagi, tidak pula pakai konsep lagi. Akhirnya bebas tangan. Tak boleh. Dalam khutbah tak boleh. Khutbah Jumat itu ada adab-adab dan ada tata cara sesuai dengan yang dibenarkan oleh fikih dan syariat kita. Jadi Bara' bin Azib inilah yang melihat Nabi SAW berkhutbah dengan memakai tongkat. Tongkat hukumnya sunnah. Sampai hari ini Wahabi pun, Salafi pun di daerah mana, di daerah Timur Tengah masih mengamalkan memakai tongkat dalam berkhutbah. Tapi tiba di Indonesia, tiba di Riau, tidak ada Wahabi yang memakai tongkat ketika berkhutbah. Katanya sunnah. Ini sunnah ni kok ditinggalkan, sampaikan ke Wahabi itu. Kalau nak pandai buat tungkik, buat tungkik untuk inyojit. Ini tungkat bilang. Sunnah, jelas sunnah itu. Masjidil Haram orang pakai tongkat, Masjid Nabawi orang pakai tongkat. Di Al-Azhar, di mana saja masjid-masjid tertua hari ini saya perhatikan dan pernah saya ke sana. Seperti ke Turki pun juga seperti itu. Kemana kita lagi? Ke Al-Azharnya Masjid Amr bin As, masjid tertua di Afrika itu pakai tongkat. Itu sunnah daripada sunnahnya Rasulullah SAW. Jangan teriak sunnah, sedangkan banyak juga sunnah Nabi yang kita tinggalkan. Amalkan itu, tongkat itu. Mana masjid-masjid yang belum ada tongkatnya, buatkan tongkat itu. Khatib. Kadang ada pula khatib ni tak mau memakainya. Dah letak je lah situ, tak usah lah. Tu orang tua-tua dulu pakai tongkat tu kata. Nak mengertinya orang tua-tua dulu kata ni. Pakai tongkat. Tongkat tu syariat. Kadang pedang.
kadang tombak dipakai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil haibah. Haibah itu untuk wibawa. Kok tiba orang gilo-gilo yang sosek bekol langsung kami cik mencucung aja kayaknya tombak je goleh. Tungkik je cik apa nama memukulkan dia, itulah dia. Maka ada 7 manfaat dari tongkat itu. Baca dalam kitab Tanbihul Ghafilin ada 7 lil Imam Abi Lais As-Samarqandi, 7 atau 9 manfaat daripada tongkat. Di antaranya adalah menggertak daripada musuh. Berfikir je musuh kalau awak pakai tungkik itu. Kalau musuhnya tangan kosong. Nah, tapi kalau musuhnya pakai ikut tak akan getar boleh, dia pakai tungkik aja lah, awaknya giku aja dulu. Makanya orang-orang dulu, para para pahlawan kita dahulu dan orang-orang tua-tua kita dulu, tongkatnya di dalamnya langsung ada pisau. Itu diantara daripada senjata yang untuk menjaga diri, begitu dia.